السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باسان الى يوم الدين اما بعد uh, تترقبون رحماني الله الحمد لله malam ini kita telah pun sampai kepada siri yang ke 43 maknanya ini adalah sesi ulang kaji kita yang ke-43 alhamdulillah ya eh, rahmat yang besar yang Allah berikan kepada kita kerana Allah melapangkan urusan kita untuk kita dapat membuat ulang kaji persediaan kita untuk menghadapi bulan Ramadan. Okey, kali ini kita akan membuat ulang kaji uh, surah Az-Zukhruf Uh, yang merupakan uh, surah yang ke-43 susunan di dalam Al-Quran yang mana surah Zuhruf ini yang mengandungi 89 ayat. Eh, 89 ayat ini boleh ditemukan kalau kita buka Al-Quran, ia, berada, ia berada pada halaman 489 sehingga muka surat 495. Baik. Apa itu Az-Zukhruf? Az-Zukhruf membawa maksud adalah perhiasan. Perhiasan adalah uh, kata nama yang umum bagi apa sahaja barang yang digunakan untuk perhiasan seperti emas, perak. Ha, ia termasuk di bawah istilah az-zukhruf iaitu perhiasan okey kenapa dengan perhiasan ini apa yang Allah minta kita cari maklumat dekat perhiasan adakah Allah nak menyuruh kita ni uh, beli perhiasan ataupun Allah taala nak memberi amaran kita tentang piasan kalau ada banyak sangat tu apa kesan dia adakah itu yang Allah ingin memberitahu kepada kita untuk dapat jawapannya hmm, sudah pasti kita kena cari di manakah Ayat yang ada menyebutkan tentang kalimah az-zuhruf. Okey. Selepas kita jumpa ayat yang ada menyebutkan kalimah az-zuhruf, kita akan melihat lagi beberapa ayat yang ada perkaitan dengan zuhruf. Sebab apa? Sebab kita dah sebut tadi, az-zuhruf adalah kata nama umum bagi apa-apa perhiasan. Nah, jadi kita cari dulu Ayat yang ada sebut perkataan zuhruf. Lepas tu, ayat-ayat yang ada kaitan dengan zuhruf. Semoga-moga so, tuan-tuan jelas apa yang kita nak cari dalam tempoh waktu ini. Baik, tuan-tuan. Surah zuhruf ni yang ada 89 ayat ni. Kita baca daripada ayat yang pertama sampai ayat yang pertengahan Okay, kita cari, kita cari. Rupa-rupanya perkataan zuhruf ini dia berada pada ayat yang ke-35 rupa-rupanya. Pada ayat nombor 35. Macam sama je dengan surah dengan surah Asyura. Cuma bezanya surah Asyura ayat 38, ayat nombor ayat 38 tapi surah zuhur ni ayat nombor 35 kita cari perkataan Zuhur. Okey, ayatnya agak uh, panjang tentang ayat nombor uh, 35 ni saya nak ambil ayat tu bermula daripada perkataan uh, kita cari perkataan percaya. Okey, ayat 34 ayat nombor Uh, 35. Okay, kita cari perkataan wazukhrufa. Ha, tuan, tuan jumpa ya dekat ayat 35 perkataan wazukhrufa. Ha, serta pelbagai perhiasan. Okey, sebagai perhiasan Lepas tu uh, Allah Taala sebutkan kenapa dengan perhiasan tu? Ha, dekat ayat 35 ni, dia dapat memberikan kita gambaran awal. Perhiasan tu sebenarnya kenapa? Okey. Wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayati dunya. Okey, Allah mengatakan segala yang tersebut itu. Maksud Tuhan kata, apa jua jenis perhiasan kata Allah hanyalah merupakan kesenangan hidup di dunia. Okey. Lepas tu Allah sebut lagi wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Dan kesenangan hidup di hari akhirat senang apabila berada di sisi Tuhan kamu ialah hari yang khusus bagi orang yang bertakwa. Allah memberitahu, kalau siapa-siapa nak hidup senang di hari akhirat, di sisi Allah, maka hendaklah dia menjadi seorang yang bertakwa. Tapi kalau nak hidup senang di dunia, kalau dia memiliki keperhiasan perhiasan itu juga merupakan kesenangan dunia. Allah tidak Okay, Allah tidak melarang untuk kita memiliki ataupun mencari kesenangan dunia. Allah sebut tu, Zuhrufa, perhiasan itu merupakan kesenangan dunia. Okay, maknanya Allah membenarkan. Tetapi Tuhan ingatkan, nak senang di hari akhirat itu bukan dengan Zuhrufa itu tetapi adalah orang yang bertakwa. Okey, alhamdulillah kita dah selesai ayat nombor 35 yang merupakan kepada sumber surah ini dinamakan sebagai Zuhruf. Okey. Sebelum kita lanjutkan lagi, kita nak dapatkan beberapa contoh yang lebih spesifik lagi. Apa contoh perhiasan itu? Okey. Kita akan jumpa pada ayat yang paling awal sekali kita akan jumpa pada ayat nombor 33. Okey, baca ayat 33. Allah Taala sebut ada satu jenis perhiasan dekat situ. Perhiasan apa? Allah Taala mengatakan walaula ayyakuna an nas ummatan wahidah. لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضه السقوف من فضه ومعارج عليها يظهرون اوكي الله تعالى سبوت pada ayat nombor 33 nanti akan jumpa Allah taala kata bumbung bumbung suqufan bumbung bumbung yang Allah jadikan ia Allah buat bumbung-bumbung tu daripada perak. Allah juga boleh buat tangga-tangga daripada perak. Fiddah, fiddah adalah perak. Okey, suqufan bumbung-bumbung wa ba'arij tangga-tangga. Jadi Allah Taala ni sebenarnya nak bagi tahu Okey, Allah Taala ni kalau dia nak kalau dia nak buat bumi ni, kalau dia nak jadikan oh kalau dia nak bagi semua manusia ni dapat perhiasan tuan boleh buat tuan boleh buat bumbung tu dari perak tuan boleh buat tangga-tangga tu daripada perak. Kenapa tuan-tuan? Kerana ada pihak. Yang mereka tak nak masuk Islam. Mereka tak nak mengakui Allah itu Isa. Mereka tak nak mengakui Nabi Muhammad itu seorang Rasul. Sebab apa? Sebab kalau masuk Islam ni, Islam ni bukan ada apa-apa. Rasul yang Allah hantar tu bukanlah kaya pun. Kan? Sepatutnya ha, Rasul yang hantar tu, misalnya Rasul tu yang kaya. Jadi Allah Ta'ala sebutlah pada mereka. Sebenarnya Tuhan nak kata. Kalau Tuhan nak buat kau beriman dengan sebab kau boleh dapat rumah bumbung dari perak dan tangga daripada. Tuhan kata Tuhan boleh buat. Tapi kenapa Tuhan tak bagi? Kerana Tuhan nak menguji manusia. Kalau nak ikut manusia nak. Contohnya kalau ada manusia kata, saya akan beriman, saya akan jadi Islam kalau saya dapat jadikan bumbung daripada emas ada eh, daripada perak macam itulah tangga. Tuhan kata, Tuhan bukan tak boleh tunaikan, Tuhan pemilik segala galanya. Betul tak? Tapi Tuhan nak bagi ujian. Tapi kita nak dapatkan dalam maklumat ini ada contoh perhiasan tu adalah feddah iaitu perak. Okey. Kita baca lagi. Dalam ayat 35, Tuhan kata, kalau nak buat rumah-rumah mereka pintu-pintu tu daripada perak kalau nak buat katil mereka daripada perak, Tuhan boleh buat. Okey, ayat nombor 34. Okey. Sekarang ni kita cari lagi ada bentuk perhiasan apa yang lain. Okey. Kita nak tengok dalam surah Zuhruf ni ada dua kali Allah sebut tentang gol emas. Emas dalam bahasa al-Quran dalam al-Quran dia sebut sebagai az-zahab. Zahab. Huruf zal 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 ha simpul dengan huruf ba dia panggil zahab. Dua kali Allah ulang tentang zahab iaitu emas. Allah memilih surah perhiasan untuk Allah ulang dua kali sebut tentang emas. Nak tahu ayat nombor berapa? Ada sebut tentang emas, emas. Ayat nombor 53 dan ayat nombor 71. Tengok ayat 53 dan 71. So saya nak baca ayat 53 dan saya nak baca ayat 71 kerana dalam ayat itu kita akan dapat isyarat kepada surah ini nak bincang tentang apa? Apa sebenarnya dekat perhiasan tu? Adakah sekadar Tuhan saja nak bagi tahu Tuhan tu boleh jadikan perhiasan ataupun apa sebenarnya? Okey, tunggu sehingga kita sampai menyatakan objektif bagi surah perhiasan. Okey, kita tengok tentang emas ya. Okey, ayat nombor 53. Okey, ayat 53 Allah mengatakan ini tentang Firaun ya Firaun ini, dia memplekihkan Nabi Musa sampai dia cakap Musa ni apa tau sebenarnya ada banyak perkara lain yang Nabi Musa ni selalu kena diplekihkan dirundah rendah -rendahkan Nabi Musa tu dia, dia dicaci dia dikutuk kau-kau Firaun kutuk Nabi Musa ni tapi salah satu yang Firaun ini belagak sangat dekat okay, sombong sangat dia cakap apa tahu dekat Musa. Nah ni ayat 53. Daripada isu ini dia bagi kita nanti uh, gambaran isyarat kenapa dengan perhiasan tu. Jadi Allah bawa watak Firaun. Dia kata tengok ayat ayat 53 ni. 53 Allah Taala kata apa? Falaulal ulqiya aswiratun min zahab. Perkataan min dhahab itu au jama'ul malaikatu okey firaun ni dia kata apa firaun kata kat Musa kalau betul lah Musa ni utusan Tuhan kenapa dia tak dipakaikan kepada dia gelang emas aswirah ni gelang kenapa dia tak pakai gelang emas eh ha. ataupun kalau Musa ni seorang rasul mana pengiring dia di kalangan para malaikat. Ha, tengok, kita kan tahu kalau orang yang mulia, orang yang besar-besar, VIP, kan ada pengiring, betul tak? Kan, sama ada sama ada orang kanan dia ke, kan? Cuma kita tengok orang besar-besar ni. Ada tak pengiring dia? Jalan ada orang iring kiri kanan, berjorot kat belakang tu. Betul tak? Ha, jadi, Fir'aun ni, dia kaya. Dia tahu, Fir'aun kuasa dia besar. Jadi dia tak nak terima Musa ni utusan Tuhan, dia pelikkan. Kenapa utusan Tuhan ni, uh, gelang emas pun tak pakai? Lepas tu mana? Mana mana pengiring-pengiring dia -pengiring dikadang pada malaikat, tak ada pun. Okey, jadi dekat ayat 53 kita dapati Firaun telah menolak kerasulan Nabi Musa disebabkan Nabi Musa tidak memakai gelang emas. Okay. Nampak ya? Okay. So gelang emas yang ada pada ayat 53 ni menjadi alasan kepada Fir'aun untuk tidak mahu mengiktiraf Musa itu adalah salah satu daripada utusan Allah. Okay. Ada perkaitan tak dengan zuruf? Perhiasan? Okay. Apa kaitan dengan Fir'aun? Apa kaitan dengan emas? Okay, kita tahu dah contoh perhiasan adalah amat. Okey, tadi kita dah sebut ayat yang Allah buat tanggur, uh, bumbung, okey, katik-katil, rumah tu daripada perak tu adalah merujuk kepada orang-orang musyrikin yang mereka ni ada je alasan okey untuk tidak mahu menerima Islam. Okey. Ada satu lagi tengok ayat nombor 71. Uh, nak tengok ayat nombor 71, uh, tapi 71 ni Allah cerita tentang balasan baik pula dalam syurga. Dapat apa? Yutafu alaihim bisihafin min zahabin wa akwabin. Allah Ta'ala kata nanti pun di syurga ni, Allah akan, mereka ni nanti akan ada orang yang tawaf, yang keliling mereka. Lepas tu mereka akan diedarkan piring yang sangat besar dan gelas yang daripada emas. Ha, tapi ini adalah balasan di dalam syurga Allah sebut amat. Okey, dah dapat dah contoh apa apa spesifik perhiasan dalam surah Zuhruf. Kita jumpa perak, kita jumpa emas. Okey. Ketika menyebut tentang perak tu ada kaitan dengan orang yang tak nak menerima Islam ada satu kes emas itu kes yang digunakan oleh Firaun dan ada satu kes pasal emas balasan di hari akhirat masuk dalam syurga ayat 71 okey dah jelas dah tentang makna perhiasan dah jelas dah apa contoh-contoh perhiasan dalam surah az-zuhruf jadi nak membuat rumusan okey rumusan ni macam mana nak buat rumusan para ulama mereka mengadunkan kesemua ayat-ayat yang ada dalam surah puluh 89 ayat tu mereka tengok ayat pertama ayat kedua ayat yang ke 89 mereka tengok contoh-contoh perhiasan tadi bincang tengok pasal nama maka para ulama membuat rumusan perhiasan itu okey yang emas ke yang perak itu adalah perhiasan dunia yang Allah yang jadikan Allah yang beri Allah beri perhiasan itu bukan nak suruh ampa belagak. Bukan nak suruh kita ni sombong. Macam Fir'aun tu. tak? Kan Fir'aun tu dia menjadi sombong disebabkan dia memiliki banyak emas. Kan? Tapi surah Zuhru ni nak bagi tahu perhiasan. Sebab tu kita baca tadi dekat ayat 35, kan Allah kata zuhruf ini digunakan untuk kesenangan hidup. Jadi Tuhan bagi perhiasan tu adalah untuk kesenangan hidup dekat dunia. Betul tak? Kalau tak ada emas, kalau tak ada perak jadi macam uh, hambar hidup ni. Kan? Jadi Allah bagilah ada perak, ada emas. Allah buat perhiasan lain. Tetapi Bukan Tuhan nak kata perhiasan yang kau ada itu adalah untuk kau lawan Allah. Bukan untuk kau pelekehkan Rasul. Bukan kau nak pelekehkan orang lain. Tapi perhiasan itu sepatutnya bawa kita semua kepada mengesahkan Allah. Kerana Allah yang empunya kepada Hamad dan Perak tu. Jelas tak? Jangan jadi macam Fir'aun. Mentang-mentang Musa tak pakai gelang emas, ambul-ambul-ambul belagaknya kau. Ha, pelikihkan Nabi Musa tu. Jadi kesimpulannya adalah surah Az-Zuhruf, Tuhan nak kata perhiasan yang kau dapat tu sebenarnya adalah pemberian dari Allah tanda Allah tu rahmat kepada manusia. So kalau dah tahu itu adalah pemberian dari Allah, rahmat dari Allah, maka gunakanlah nikmat itu untuk bersyukur, mentahwikan Allah, jangan syirik Allah, jangan lawan Allah, jangan lawan Rasul. Itulah sebenarnya tujuan surah perhiasan. Ha, jadi, kita tengok balik. Kita tengok gelang tangan ada tak? Gelang kaki ada tak? Rantainya mana? Cincinnya mana? Jadi kalau tengok tu ingat tujuan surah az-zuhruf. Astaghfirullahalazim. Selama ni aku rasa aku lebih pada orang lain. Rasa aku ada perhiasan ni kan? Ha, bawa kepada nak merendah kau jangan. Tapi kita belajar perhiasan tu, itu untuk kesenangan hidup, perhiasan dunia manfaatkanlah. Tapi kena ingat, itu adalah rahmat dari Allah. Nak tahu tak rahmat dari Allah? Dalam surah Zuhruf, Allah ulang sebanyak tujuh kali. Perkataan Rahman, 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 Rahman. Surah yang banyak sebut tentang kalimah nama Allah Ar-Rahman selepas surah Maryam. Ingat lagi tak waktu kita belajar surah Maryam ada berapa belas kali Allah ulang namanya Rahman Rahman Rahman. Dan surah kedua yang Allah nak tunjukkan dia itu Rahman. Rahmat dia luas tak bertepi. Allah memilih surah perhiasan. Kenapa? kenapa Allah memilih untuk menyebut dia tu Rahman dalam surah perhiasan? Mesti ada sebab. Apa kaitan perhiasan dengan nama Allah Rahman sebanyak tujuh kali tu? Kerana Tuhan nak kata kalau engkau dapat perhiasan itu tanda rahmat dari Allah. Allah tu kan pemurah. Allah tu kan pengasih. Maka kalau dah tahu perhiasan tu adalah pemberian dari Allah untuk perhiasan dunia, maka dekatkanlah diri dengan Allah tu. Tauhidkanlah kalah dia. Bukan kau tukar jadi belaga pula. Macam macam Fir'aun tadi tu. Ha? Janganlah pula kau gunakan alasan tak nak terima Islam sebab Islam ni Oh uh, uh, macam Islam ni pengikut-pengikut orang Islam ni orang miskin kau tolak pula Islam tu okey jadi sebenarnya Allah nak kecamlah siapa-siapa yang gunakan perhiasan untuk tidak mahu beriman tapi jadi belagak okay, kita tak nak tahu tak tujuh kali Ar-Rahman tu kat mana ayat nombor berapa uh, ha, ceteka ceteka Uh, ha, tak ada nak teka dah Ustaz malam-malam ni kan. Betul tak? tuan tuan puan dah dekat 925 dah. Okey. Ayat nombor 17, 19, 20, 33, 36, 45, 81. Ah cecari buka sikit Quran tu nah. Ha. Nah, TikTok boleh selalu buka, ah ha. jangan lupa buka Quran. Tapi kita kena sangka baik kita buka nah. Okey, nanti tengok Ayat 17, 19, 20, 33, 36, 45, 81. Cari Ar-Rahman, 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 Ar-Rahman. Lepas tu kalau dah jumpa, cuba buat linkkan semula dengan perhiasan itu. Lepas tu link semula dengan tujuan surah. Jadi para ulama mengatakan tujuan surah Al-Zuhruh adalah nak memberitahu kepada kita Perhiasan tu tanda rahmat Allah Kepada manusia Jadi kalau itu tanda rahmat Allah Kepada manusia Tauhid kala Allah Terimalah Rasul Terimalah Wahyu Jangan syirikkan Allah Okey, tetap perempuan Kita nak tutup sesi ulang kaji kita malam ni Dengan tema bagi surah Az-Zuhruf uh, Tema surah Az-Zuhruf ni dia macam lebih kurang sama macam tujuan surah tu okey hasil daripada kita bincang uh, perbincangan pada malam ni lebih kurang huh, dekat 20 a uh, 7 minit juga ni untuk ulang kaji satu surah ni cadang macam nak ulang satu lagi tapi tak apa okey tuan-tuan para ulama kata tema surah zuhrul ni adalah peringatan daripada tertipu dengan keindahan dan perhiasan dunia. Maknanya jangan terpedaya, jangan tertipu dengan perhiasan dunia. Jelas saudara perempuan, rahimani wa Baik. Moga-moga tuan, tuan dapat sesuatu malam ini oki okay, nanti apabila baca surah Luhur yang berada pada juzuk yang ke-24 dapat mengingatkan diri kita tanya diri kita selama ni aku ada emas aku ada perak okey aku ada mutiara ke aku ada apa permata ke bawa aku ni kenang Allah tak bawa aku ini ingat rahmat Allah tak ha, ataupun bawa kita jadi lupa diri kan dia punya emas kat tangan tu ya Allah besar berbenuh ha? Oh kan saja nak tunjuk besar emas dia tu. Oi. Oh, wey. kan. Ha, kalau bawa kepada kalau kita bawa kepada engkau ada, engkau ada. Ha, kalau dah mula cakap macam tu itu dah satu amaran dari Allah dalam surah Az-Zuhruf kerana tema surah Az-Zuhruf peringatannya amaran jangan tertipu dengan keindahan dan perhiasan dunia Itu Allah yang punya Kalau Allah tak bagi rahmat dia Tak adalah perhiasan itu di dunia Okey, moga-moga ada manfaat dalam puan Okey, cukup lah dengan kadar ini uh, Cukup, cukup sudah Cukup sampai di sini saja Ada apa-apa soalan tak? Kak ada soalan tak Kak dekat uh, Zoom, Kak? Ah, tak ada Ustaz. Dekat FB pun tak ada. Oh. Faham ke tak faham ni? Boleh jelas tak? Jelas tak faham. Alhamdulillah. Syukur pada Allah. Okey kejap ya. Ada yang tanya soalan ni. Dia ah, tanya. Ah, sini, sini, sini tanya Ustaz. Kalau kita bukan dari kalangan orang berada yang memiliki barang-barang berharga, apakah pandai Ustaz untuk tadabur dari sudut perhiasan ini? Aa, kita lawan baliklah maksud dia perhiasan ni sebenarnya boleh membawa kepada orang jadi lupa diri. Betul tak? Perhiasan ini juga boleh menjadi kepada faktor kita dihasut oleh syaitan. Okey, bagus soalan ni diingatkan pada saya. Okey, kalau kita tak ada perhiasan ustaz, perhiasan kita ada dulu saya ada ustaz mau ustaz tapi dok gadai tebus gadai tebus gadai tebus akhirnya ustaz tak mampu dah nak tebus contoh kan hmm tak tak? alhamdulillah syukur pada Allah sebab apa tahu sebab rahmat Allah kalau kita tak ada perhiasan sekurang-kurangnya kita taklah bawa kepada jadi lupa diri. Nak tahu tak watak orang lupa diri ni? Ada dalam surat Zuhruh. Antanya siapa tadi? Kisah Fir'aun. Ataupun pun uh, orang yang kaya ni, dia, dia uh, kalau dulu kalau dulu contoh orang kaya ni, dia boleh nampak pada emas-emas lah. Okey, contoh ya. Hmm, orang yang paling susah nak dakwah ya, zaman Nabi ni adalah orang-orang yang kaya-kaya. Bukan bermaksud kita kata orang kaya ni jahat. Tak, kita jangan. Ya, jangan uh, buat hukuman seperti itu. Okay, contoh, ya, kalau contoh tengok dekat ayat nombor 23. Tengok ayat 23, satu zuruf. Allah ada sebut ni. Allah ada sebut tentang kalau kita ada emas ni, dia membawa kita boleh jadi lupa diri. Jadi, rahmat Allah, kalau Allah tak bagi kita emas, Allah selamatkan kita daripada jadi sombong. Contoh. Kemudian rahmat Allah yang lain, kalau kita ini tak ada harta, maka kita kita dapatlah elak daripada diperdaya oleh syaitan menggunakan harta tu sebab dalam surah zuhruf Allah ada sebut pasal syaitan tau tipu daya syaitan kita nak tahu ayat nombor berapa Tuan-tuan akan jumpa Dekat ayat uh, Nombor 62 Ayat nombor 62 Surah Zuhruh Allah ada sebut Syaitan ni Dia akan memalingkan kita Tuan-tuan ha. ingat tak Kalau tuan-tuan belajar Salah satu tipu Daya syaitan Mereka akan masuk Kepada kita Melalui jalan harta ha. Melalui jalan harta Bukti dia Bukti tuan-tuan kena buka surah Al-An'am. Buka surah Al-An'am, ayat 1, 1, 2 surah Al-An'am. Allah ada sebut tentang uh, tentang uh, tipu daya syaitan. Uh, dia memperhiaskan kita dengan sesuatu yang buruk. Uh, lepas tu ada banyak lagi lah ayat-ayat yang, nah itulah jawapan dia. Ha, jadi panduan kepada kita adalah Allah uh, panduan kepada kita tu adalah nampak rahmat Allah yang sebaliknya. Okey. Tuan, Tuan rahimani warahimakumullah. Ya? Yeah? Okey. Perhiasan ini termasuk rumah, tanah, kereta, ia. Betul. Apa saja yang ia sebagai perhiasan, ia termasuk dalam surah Dhuruf lah. Kalau dulu orang ada kebun, ha, contoh dia, ialah dia dalam contoh benda yang digunakan untuk perhiasan. Jika ada kaitan, dia termasuk di dalam bab Al-Zuhuruf. Apa sahaja yang berbentuk yang menampakkan keindahan hidup kita tu. Ha, dia termasuk dalam Zuhuruf. Wallahu ta'ala alam kalau saya salah sebut tolong buat pembetulan ya tuan-tuan puan baik itu saja untuk pengisian kita kita pun dah 9.34 oh malam ni tak dan juga untuk kita bincang surah ad-dukhan surah kabut Malam ni kita dah masuk malam ke-25 Syamban ya, tuan-tuan dan puan tapi kita baru juzuk yang ke-24 belum selesai lagi nak masuk juzuk 25. Insya-Allah esok. Esok hari Rabu, mungkin kita akan mula dalam jam mungkin kita akan mula dalam jam 10 lebih untuk kita buat ulang kaji surah ad-dukhan lepas tu kita habiskan dengan surah orang yang berlutut al jasiyah tu, kita cuba ambil satu lagi tiga surah esok pagi untuk kita masuk juzuk yang ke-25 dan kita cuba untuk kita selesaikan juzuk 25 malam esok maknanya kita dah uh, terlambat sikitlah ha, tapi tak apa tak perlu kita terkejar lah Kita cuba buat dengan kadar yang mampu. Kalau tak habis, kita boleh sambung satu atau dua hari di bulan Ramadan. Baik, tuan-tuan. Itu saja uh, sesi ulang kaji kita. Mohon ampun dan maaf atas kekurangan. Kalau ada salah silap saya dalam menyampaikan maklumat, tolong diberikan teguran. Insya Allah. Aqulu qawli wa astaghfirullah azim وقال التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause>